Bagaimana kita nak menyelesaikan persamaan linear serentak dalam tiga pemboleh ubah secara penghapusan. Pertama, kamu ada tiga persamaan, kamu asingkan ikut pasangan. Pasangan itu boleh jadi persamaan satu dengan dua, persamaan satu dengan tiga, ataupun persamaan dua dengan tiga. Tapi kita perlukan cuma dua pasangan saja. Di sini, cikgu akan pasangkan 1 dan 2 dan 1 dan 3. Jadi, 1 dan 3, cikgu tulis kat sebelah sini. 7 X tambah 5 Y tolak 3 Z sama dengan 16. Dan, uh, persamaan ketiga. 5 X tambah 3 Y tolak 7 Z sama dengan kosong. Jadi, di sini cikgu akan padam persamaan ketiga di sini. Jadi di sini ada satu pasangan. Okey, pasangan situ. Dari pada dua pasangan ini, kita kena buat keputusan untuk menghapuskan salah satu daripada algebra yang ada. Okey, dalam kes ini sahaja, kamu nampak tak bahawa 5y dengan negatif 5y itu kalau kita tambah akan terhapuskan y nya. Jadi ter, jadi kalau kita dah nak hapuskan y di sini, kita juga kena hapuskan y di sini. Okey? Jadi kita akan dapat pasangan bagi X dan Z saja. Mari kita tengok. Okay, right? Jadi di sini kita untuk hapuskan Y, kita kena tambah. Jadi yang lain juga kita kena tambah. Jadi 7X tambah 3X ialah 10X. Negatif 3Z tambah 2Z ialah negatif 1Z. Dan 16 tambah negatif 8 ialah 8. Positif 8. Dalam keadaan di sini, kita tengok bahawa Y itu tak sama. Kita kena samakan Y dulu. Jadi, samakan Y yang atas ni kita darab 3, yang bawah kita darab dengan 5. Jadi, yang atas ni darab 3 dah menjadi 21X tambah 15Y tolak 9Z sama dengan 48. Dan 25x tambah 15y tolak 35z sama dengan kosong. Untuk menghapuskan y, dalam keadaan kedua-dua y adalah positif, kamu kena tolak. 15 tolak 15 berapa jadi kosong. Jadi yang lain juga kena tolak. Jadi 21 tolak 25 ialah negatif 4. Negatif 9 tolak tolak 35 adalah positif 26 dan 48 tolak kosong ialah 48. Jadi sekarang kita dah ada dua persamaan yang melibatkan X dan Z sahaja. Jadi macam mana nak buat dia? Okey, jadi kita akan tulis balik ataupun cikgu tulis ni di bawah ni. Di sini negatif empat X tambah dua puluh enam Z sama dengan empat puluh lapan Jadi nak hapuskan yang mana? Mana-mana sahaja Tetapi dalam keadaan yang ini sahaja Cikgu akan suka menghapuskan Z Sebab untuk menghapuskan Z Cikgu akan darab yang atas ini dengan dua puluh enam Supaya nilai perkali bagi Z adalah kedua-duanya dua puluh enam jadi, hasil darab itu akan jadi Dua ratus enam puluh X Tolak dua puluh enam Z Dan dua puluh enam darab lapan Dua ratus lapan Dan kita tulis balik Negatif empat X Tambah dua puluh enam Z Sama dengan empat puluh lapan Ulang sekali lagi, bagaimana kita nak hapuskan Z dalam keadaan satu negatif, satu positif? Tambah. Sebab negatif 26, kamu tekan kalkulator, tambah, tambah 26 akan jadi kosong. Jadi kita kena tambah, tetapi yang lain juga kena tambah. Jadi 260 tambah negatif 4 akan dapat 256 positif eh? Dan 208 tambah dengan 48 akan dapat 256. Jadi, nilai X adalah satu sebab dua lima enam bahagi dua lima enam. Satu. Jadi, untuk nilai kedua selepas X adalah nilai Z dengan memasukkan nilai X ke dalam salah satu daripada persamaan yang melibatkan X dan Z. Jadi, contohnya cikgu nak masuk dekat sini. Okey? Jadi, negatif empat darab satu tambah dua puluh enam Z sama dengan empat puluh lapan. Jadi negatif 4. Yang ini dapat dia negatif 4. Pindah ke sana ke negatif 48. Tambah 4 iaitu 52. Jadi kalau 26Z sama dengan 52. Jadi nilai Z adalah 52 per 26. Iaitu 2. Dan bagaimana kita nak dapatkan nilai terakhir? Nilai Z. Nilai Y. Kita masukkan nilai-nilai Z dan nilai X ke dalam salah satu daripada tiga persamaan asal. Contohnya, cikgu akan ambil daripada yang awal sekali, 7X. X kan tiga kan sebagai satu, tambah 5Y. Y memang tak tahu. Tolak 3 darab 2 sama dengan 16. Jadi, sini dah 7. Sini masih 5Y. Sini tolak 6 sama dengan 16. Jadi kita akan pindahkan Kena ringkas dulu di sini pun boleh Kalau kamu nak ringkas 7 tolak 6 adalah 1 1 tambah 5Y sama dengan 16 Jadi 5Y adalah 16 tolak 1 Iaitu 15 Jadi Y ialah 15 bahagi 5 Iaitu 3 Jadi daripada situ kita kata X sama dengan 1 Y sama dengan 3 Z sama dengan 2 Bagaimana pula kita menyelesaikan persamaan linear serentak bagi persamaan yang diberikan di sini. Jadi, kita akan asingkan mengikut pasangan. Cikgu akan pasangkan satu dengan dua dan 1 dengan 3. Jadi sini cikgu akan tulis 4x tolak 2y tambah 3z sama dengan 1 dan 3x tambah y tambah 2z sama dengan 5. Dan tentukan algebra mana yang kamu nak hapuskan. Okey, tentukan algebra mana yang kamu nak hapuskan. Dalam kes ini, cikgu nak hapuskan X. Jadi, bila nak hapuskan X, samakan X dulu. Perkali-perkali bagi X. Iaitu dalam kes ini, persamaan kedua ini kita darab dengan 4. Jadi, kita salin balik persamaan ini iaitu 4X tolak 2Y tambah 3Z sama dengan 1 dan 4X tambah 12y tolak 16z sama dengan negatif 28. Jadi, kemudian kita boleh tambah atau tolak mengikut keadaan. Dalam kes ini, kita kena tolak sebab 4x dengan 4x menghapuskannya tolak. Jadi, di sini negatif 2 tolak positif 12. Kamu tengok kalkulator. Kemudian diberikan negatif empat belas. Di sini tiga tolak tolak enam belas akan dapat sembilan belas dan satu tolak tolak dua puluh lapan ialah dua puluh sembilan. Pada pasangan yang satu lagi juga kita kena hapuskan x. Jadi kita yang ini kita darab tiga. Yang ini kita darab dengan empat darab 3, 4 darab 3, 12, 3 darab 4 pun 12. Jadi kita akan kata 12x tolak 6y tambah 9z sama dengan 3. Dan 12x tambah 4y tambah 8z sama dengan 20. Menghapuskan 12x dengan 12x, kedua-duanya positif, kita tolak. Jadi 12 tolak 12 ialah kosong. Negatif 6 tolak tambah 4. Kamu tekan kaki macam tu. Kamu akan dapat negatif 10. 9 tolak 8 ialah 1. Tapi 1 Z. Kita tulis Z saja Sama dengan 3 tolak 20 ialah negatif 17. Jadi kita ada dua persamaan yang melibatkan Y dan Z. Jadi kita nak hapus yang mana? Boleh tentukan. Okey, jadi paling senang cikgu akan hapuskan Z sebab kalau cikgu darab Z ni dengan 19, kita akan dapat 19Z yang sama dengan sini. Jadi, sini cikgu akan darab dengan 19. Dia akan, cikgu tulis di sini, itu negatif 190Y tambah 19Z sama dengan okay, 19 darab 17 iaitu 323 tu negatif 323. Di sini sekali lagi kedua-duanya adalah positif. Jadi sekali lagi tolak, tolak dan tolak. Di sini akan dapat kosong. Negatif 14 tolak negatif 190. Berapa? 176. Y. Dan 29 tolak negatif tolak-tolak akan jadi tambah akan dapat 352 jadi nilai Y ialah 352 bahagi dengan 176 iaitu 2 jadi kita dah dapat nilai yang pertama untuk nilai yang kedua kita perlu masukkan Y ini ke dalam salah satu persamaan yang melibatkan Y dan Z sahaja. Jadi cikgu nak masukkan dekat sini. Jadi negatif 10 darab Y, Y ialah 2, tambah Z sama dengan negatif 17. Jadi sini akan dapat negatif 20 tambah Z sama dengan negatif 17. Jadi Z ialah negatif 17 tambah 20 iaitu 30. Dan nilai ketiga, iaitu nilai X, boleh didepati dengan kita memasukkan dua nilai ini, iaitu nilai Y sebagai 2 dan nilai Z sebagai 3, dalam mana-mana persamaan. Jadi, cikgu ambil persamaan yang pertama, iaitu 4X. X belum tahu. Tolak 2Y. Y adalah 2. Gantikan dan tambah 3Z. Z adalah 3. Sama dengan 1. Jadi kita kira satu persatu. Yang 4X masih 4X. Tolak 4. Tambah 9 sama dengan 1. Kita boleh pemudahkan dulu negatif 4 tambah 9 ni. Okay, jadi 5. Jadi 4X tambah 5 sama dengan 1. Jadi nilai 4X ialah 1 tolak 5 iaitu negatif 4. Dan nilai X adalah negatif 4 per 4 iaitu negatif 1. Jadi oleh itu nilai X adalah negatif 1, Y adalah 2 dan Z adalah 3. Bagaimana kita nak menyelesaikan persamaan linear serentak dalam tiga pemboleh ubah secara penggantian? <coughs> Kamu ada persamaan, tiga persamaan diberikan. Pilih salah satu persamaan, mana-mana je. Okay, dalam kes yang terbaik, jika ada salah satu daripada persamaan itu yang mempunyai perkali ni lah satu. Contoh, atas ni perkali bagi Y satu. Jadikan Y sebagai subjek kita boleh ambil daripada kesan satu, dari kesan kedua atau kesan ketiga. Jadi, cikgu akan ambil daripada persamaan satu dan jadikan Y sebagai subjek. Jadi, kita kata Y adalah sama dengan negatif 2, negatif 3 Z, negatif 2 X. Iaitu, semua sebelah sini cikgu bawa ke sana. Tinggal Y saja. Dan, kita akan gantikan nilai ini pada setiap Y yang ada di sini. Part dari syarat persamaan 2 dan 3 saja Sebab persamaan ini adalah persamaan 1 Ini juga adalah asalnya daripada persamaan 1 Jangan masuk dalam dirinya sendiri Okey Jadi kita gantikan Y ini sebagai ini Dan sebab negatif kita kena letak bracket Jadi kita X tolak bracket Y itu sendiri ialah negatif 2 Negatif 3Z Negatif 2X Itu y dan tolak Z sama dengan negatif 3. Kita buka bracket dan permudahkan. Jadi X tolak ni, kalau tolak di luar bracket ini akan menyebabkan semua dalam bracket yang positif akan jadi negatif, yang negatif akan jadi positif. Jadi kita kata X tambah 2 tambah 3 Z tambah 2 X tolak Z sama dengan negatif 3. Dan kita permudahkan. Permudahkan itu Bermaksud X dengan X kita pun mudahkan X tambah 2X Maka jadi 3X Z ialah 3Z tambah tolak 1Z akan dapat 2Z Dan 2 pindah jadi negatif 2 Jadi negatif 3, negatif 2 adalah negatif 5 Adakah kita kena buat apa-apa dengan yang ini? Cikgu belum tahu lagi Kita tinggalkan dulu sementara untuk persamaan ini dan kita akan masukkan nilai y sebagai negatif 2, negatif 3, z, negatif 2x ni ke dalam y di persamaan ketiga. Jadi kita kata 3x tolak 2 nilai y gantikan sebagai negatif 2, negatif 3z, negatif 2x. Okey, baru tempat tu tambah 3z, sama dengan negatif 12. Dan kemudian kita buka bracket di sini. Sini kita negatif darab negatif akan jadi positif. Buka yang setiap yang negatif akan jadi positif, negatif akan jadi. Okay. Jadi 3x tambah 4 tambah 6z tambah 4x tambah 3z sama dengan negatif 12. Pemudahkan sekali lagi, yang X dengan X, kita dapat 7X. Z dengan Z, 9Z. Nombor adalah negatif 12, tolak 4. Kita dapat negatif 16. Okay, kita ada dua persamaan sekarang yang melibatkan X dan Z. Dan yang ini nampaknya lebih kecil nombornya. Tapi peraturan itu peraturan yang relatif. Jadi cikgu tengok Z yang kecil ni Uh, jadi cikgu suka jadikan Z Boleh nak jadikan X pun boleh jadi per tiga ya eh? okay, ya jadi sini cikgu akan jadikan Z sebagai subjek negatif lima negatif tiga X dan Z adalah negatif lima negatif tiga X per dua jadi kita akan gantikan nilai Z di sini sebagai negatif lima negatif tiga X per dua jadi kita akan dapat 7x tambah 9 bracket okay, tolak 5 tolak 3x per 2. Okey, 9z okey dan uh, sama dengan negatif 16. Bila kita ada pecahan macam ni kita permudahkan dulu dengan menghapuskan pecahan tersebut. Iaitu kalau kita darab di sini, dengan dua, dia akan terhapus. Okey? Jadi, uh, yang ni kita darab sekali je dengan dua tu. Sebab dalam ke keadaan kali, dia adalah satu term sahaja kita panggil. Okey? Sekali goes. Okay, jadi, sekali je darab. Jadi, cuma syak. Tapi yang lain juga kena darab dengan dua. Ah, ha, yang ni term yang berlainan. Dekat situ. Dan kemudian, kita pemudahkan kita akan dapat empat belas X. Okey kan? Ha? Jadi bila kita tak ada pecah tu lebih senang. Jadi sembilan darab lima akan dapat tolak empat puluh lima. Sembilan darab negatif tiga akan dapat tolak dua puluh tujuh. Jadi X. Sama dengan negatif tiga puluh dua. Dan dari segi X. Empat belas tolak dua puluh tujuh. Kita akan dapat negatif tiga belas. Dari segi negatif 32 tambah 45. Ini dia akan jadi tambah 45. Kita akan dapat 13. Okey. jadi nilai X adalah 13 per negatif 13 iaitu negatif 1. E, kita dah dapat nilai X. Dan kita masukkan dalam sini nilai X ni yang sini. Sebagai uh, negatif 1 dan kita dah dapat nilai Z. Jadi Z adalah negatif 5, negatif 3, darab negatif 1 per 2. Jadi sini kita kena darab dululah negatif 3, darab negatif 1 tu akan dapat positif 3. Okey. Jadi negatif 5 tambah 3 atau kita akan kalkulator je lah. Okay? Dia dapat uh, negatif 2, negatif 2 per 2 akan dapat negatif 1. Jadi nilai X dengan Z sama. Kedua-duanya negatif 1. Jadi bagaimana kita nak dapatkan nilai Y? Kita masuk dekat sini pula. Okey, jadi Y negatif 2 tolak 3 darab XZ sebagai negatif 1 tolak 2 darab negatif 1. -2 -1, -2 -1. Ha, jadi, sekali lagi lah yang sini kita akan, kalau nak tekan kalkulator boleh, yang kita akan dapat tambah 3, sini akan dapat tambah 2. Jadi, nilai Y ialah negatif 2 tambah 3 tambah 2 sama dengan 3. Jadi, di ruang jawapan kita kata... X sama dengan negatif 1 Y sama dengan 3 Dan Z sama dengan negatif 1 Kita pergi kepada soalan seterusnya Soalan 2B Selesaikan persamaan ini secara penggantian Di sini cikgu akan cari satu persamaan Yang ada algebranya berpekali 1 dalam dan kes ini dua dan tiga adalah perkali x adalah satu. Cikgu ambil persamaan dua ni dan cikgu jadikan subjek sebagai x. Jadi x sama dengan 12 tolak 4y tambah 2z. Iaitu semua nilai ni bawa ke seberang. Okay. Dan seterusnya, persamaan dua ini adalah sama dengan yang ini. Pastikan anda tidak memasukkan kembali persamaan ini dalam diri sendiri. Pastikan masukkan sini ke dalam satu dan ke dalam tiga. Kedua-duanya. Okey, satu persatu. Jadi, kita masukkan 2X adalah 12. Tolak 4Y. Tambah 2Z. Tambah 3Y. Tambah 2Z sama dengan 16. Buka bracket. Dapat 24 tolak 8y tambah 4z tambah 3y tambah 2z sama dengan 16. Permudahkan y dengan y negatif 8 tambah 3 ialah negatif 5. 4z tambah 6z 6z 16 tolak 24 ialah negatif 8. Sekarang kita akan masukkan persamaan ini ke dalam persamaan 3. Jadi X saling saja iaitu 12 tolak 4 Y tambah 2 Z tambah Y tambah 4 Z sama dengan 20. Jadi sekali lagi kita permudahkan Y dengan Y, negatif 4 tambah 1 ialah negatif 3. 2 tambah 4, 6. Dan 20 tolak 12 ialah 8. So, kita dah ada dua persamaan yang melibatkan Y dan Z. Ambil yang ini, jadikan salah satu daripada ini sebagai sub sub subjek. Yang mana satu? Bergantung pada kamu. Jadi, uh, contohnya, Cikgu okay, nak jadikan 6Z sebagai Z atau Z sebagai subjek Jadi kita kata 6Z sama dengan negatif 8 tambah 5Y Jadi Z ialah negatif 8 tambah 5Y per 6 Jadi Z ini kita akan masuk dekat sini Jadi kita akan dapat negatif 3Y tambah 6 Dan Z itu ialah negatif 8 tambah 5Y berenam sama dengan lapan. Okey, dalam kes ini, nampaknya kita boleh potong untuk menghapuskan pecahan ini. Enam dengan enam. Okay. Kita boleh buka dan selesaikan. Jadi, negatif tiga Y tolak lapan tambah lima Y sama dengan lapan. Jadi, negatif tiga tambah lima ialah dua. Dan lapan tambah lapan ialah enam belas. Jadi, nilai Y ialah 16 bahagi 2 iaitu 8. Kita dah dapat nilai pertama, kita boleh masukkan Y tadi di sini untuk mendapatkan nilai Z. Jadi Z adalah negatif 8 tambah 5 darab 8 per 6. Jadi negatif 8 yang ini 40. Akhirnya kita dapat 32. Negatif 8 dan 40 ialah 32 per 6. Boleh dipindahkan tak? Boleh. Jadi ini sifir 2 saja. Iaitu kita akan dapat 16 per 3. Adakah jawapan pecahan diterima? Ya, punya kesnya kamu akan jumpa jawapan-jawapan dalam pecahan. Kecuali lah kalau ceritanya lah berbentuk cerita bilangan badik, bilangan pinggan. Eh, jadi pecahan tak boleh diterima. Jadi kemudian untuk nilai terakhir kita masukkan sahaja nilai Y dan Z kita dah dapat tadi di sini untuk kita dapatkan nilai X. Jadi untuk nilai X ini kita masukkan jadi kita kata X sama dengan 12 tolak 4 nilai Y adalah 8 tambah 2Z Z adalah 16 per 3. Okay. Jadi, di sini kita dapat dua belas tolak tiga puluh dua tambah tiga puluh dua per tiga. Jadi, hantarkan calculator saja untuk menyelesaikan masalah ini. Iaitu dua belas tolak tiga puluh dua tambah tiga puluh dua per tiga. Dan kita dapat jawapannya adalah negatif dua puluh lapan per tiga. Jadi, nilai X adalah negatif dua puluh lapan. سلام